matahari kian bersinar. Saya kira sudah pukul 8. Kulit muka saya terasa pedih kena panahan matahari. 2-3 kali saya meraba kulit muka, tanpa saya sedari Datuk sudah berdiri di sisi saya. 2-3 kali Datuk dongakkan kepala melihat matahari. Kelopak matanya pejam celik menahan panahan matahari. Mari kita pulangkan hak Mahyudin ni. Tapi, tiada beri pada Datuk. Aku tidak kata apa-apa, sama ada mahu menerima atau menolaknya. Betul juga cakap Tok Tu. Secara tidak sengaja saya terpandangkan lengan kanan Datuk yang memegang benda berbalut kain kuning. Urat-urat dengan Datuk kelihatan tibul. Benda yang dipegangnya seakan-akan bergerak sendiri dalam genggaman Datuk. Kulit muka Datuk kelihatan tegang macam menahan sesuatu. Saya terpegun dengan kejadian itu. Tama, jangan tengok benda dalam tangan aku, pekik Datuk. Serentak dengan itu telapak tangan kirinya jatuh atas kepala saya. Kepala saya dipulasnya, hingga pandangan saya beralih ke arah lain. Batang tengkuk saya terasa sakit sekali. Jangan, tambah Datuk lagi. Badan saya ditolaknya ke depan. Nak ke mana lagi Tok? Ikut aku ke rumah Mahyudin. Biji mata Datuk kelihatan bersinar garang. Gerak-gerinya jadi serba tangkas. Begitulah, di bawah sinar matahari saya dan Datuk melangkah di jalan kecil yang muat untuk 2 basikal berselisih. Sebelah kanan jalan ditumbuhi lalang dan sebelah kirinya dikuasai oleh pokok serunai laut. Langkah Datuk terlalu cepat dan saya terpaksa berlari anak supaya tidak jauh ketinggalan di belakangnya. Ketika bintik-bintik peluh menguasai dahi, saya dan Datuk sudah pun berada di halaman rumah Mahyudin. Pintu rumah tertutup rapat. 3 kali Datuk memberi salam, semuanya tidak berjawab. Datuk renung tanah di halaman rumah. Tapap harimau, kata Datuk. Tapap harimau, tanya saya cemas. Badan mula terasa lain macam. Ya, Datuk terus membungkuk meneliti kesan tapak kaki harimau. Datuk luruskan badannya kembali dan merenung ke arah beluka kecil di belakang rumah Mahyudin. Datuk mengikut kesan tapak kaki harimau yang menuju ke beluka tersebut. Ternyata kesan tapak kaki harimau itu tidak sampai ke tepi beluka. Hilang di antara tiang depan dengan tiang bahagian dapur rumah. Datuk termenung panjang, kemudian mendekati saya yang berdiri tidak jauh dari tangga. Datuk renung muka saya tepat-tepat dan bergerak dari kiri ke kanan di depan saya. Datuk berhenti melangkah. Bibir bawahnya ditekan dengan ibu jari seketika. Ganjil, kata Datuk. Apa yang ganjil Tok? Tapak harimau hilang dalam kawasan rumah, suara Datuk rendah. Keris yang berbalut kain kuning masih dalam genggamannya. Kerana saya ditegah melihatnya, saya tidak melihat malah hampir lupa dengan keris tersebut yang berada pada Datuk. Ikut aku Tama. Baik Tok, jangan tegur, jangan tanya apa yang aku buat. Baik Tok. Sinar matahari bertambah terik. Sesekali kedengaran suara unta bersahut-sahutan di kaki bukit. Burung murai terus berkicau di hujung dahan menyambut sinar matahari yang memancar terang. Datuk pijak anak tangga pertama hingga ke anak tangga bongsu. Saya juga berbuat begitu. Datuk tolak daun pintu yang tidak berkunci. Pandangan pertama yang saya lihat sesudah pintu terbuka amat mengejutkan. Mahyudin terbaring kaku di ruang tengah rumah. Mukanya nampak lebam. Baju cekap musang di bahagian dadanya terbelah 2. Kulit badannya terkoyak macam dicakar sesuatu. Kedua belah kakinya terlipat. Terdapat garisan yang memanjang di kedua belah betisnya. Datuk jamah pergelangan tangan Mahyudin, memeriksa pergerakan nadinya. Datuk menarik nafas panjang sambil meluruskan kedua belah kaki Mahyudin. Bahagian dada Mahyudin, Datuk tutup dengan kain pelekat berkotak besar, berwarna merah dan hijau. Kain pelekat itu Datuk ambil dari longgokan kain Mahyudin yang terletak dekat dinding rumah. Dia sudah mati. Keadaannya ganjil sekali Tok. Setiap orang yang dapat meresapkan perasaannya menjadi harimau akan mati dalam keadaan begini. Selalunya, bila orang menuntut ilmu ini membuka rahsia diri sendiri, dia tidak akan lama hidup. Dia boleh menentukan tarikh matinya Tok. Tidak, dia cuma dapat alamat saja. Kematian dirinya terletak pada kuasa Allah yang Maha Besar. Ada orang yang menuntut ilmu ini membuka rahsia dirinya di depan orang ramai tetapi masih hidup beberapa tahun lagi. apa yang terjadi pada dirinya. Cara kebetulan saja ya Tok. Ya memang cara kebetulan. Selepas dibuat pengumuman dia pun mati. Ini tidak bererti dia sudah menentukan tarikh matinya. Ingat, jangan sesatkan diri dengan kejadian begini, ujar Datuk sambil meraba-raba hujung dagunya. Saya dan Datuk berehat sebentar dalam rumah Mahidin. Keris yang berbalut kain kuning Datuk letakkan dalam peti hitam di bucu rumah. Peti hitam itu Datuk tindih dengan seketul batu yang Datuk ambil di ruang dapur. Tiba-tiba, saya terdengar menggelodak dalam peti hitam macam ada orang mengetuk-ngetuk dari dalam. Bunyinya cukup kuat tetapi, beberapa minit, kemudian bunyi itu beransur kurang dan terus hilang. Wajah Datuk kelihatan tenang. Aneh sungguh mayat Mahidin Tok. Ya Tama. Sebelum dia menghembuskan nafasnya yang terakhir, dia melompat macam harimau untuk beberapa minit, kemudian menjadi lemah dan terus mati. Dahsyatnya Tok. Begitulah ilmu dunia, tidak ada yang kekal, ada kelebihan dan kekurangan. Nada suara Datuk amat perlahan sekali. Datuk menyuruh saya menemui Dumbung untuk menceritakan hal yang berlaku pada diri Mahidin. Perintah Datuk saya patuhi. Dengan ditemani oleh Dumba saya pergi ke rumah anak angkat Mahidin. Tidak sampai setengah jam, berita kematian Mahidin heboh seluruh kampung. Salah seorang penduduk kampung terus menuju ke masjid, memukul beduk, kerantung, menandakan ada kematian berlaku di kampung. Menjelang waktu Zuhur, mayat Mahidin pun dikebumikan. Orang yang bekerja keras menyelenggarakan pengebumian Mahidin. Tidak lain dan tidak bukan ialah Dumba sendiri dengan dibantu oleh anak angkat Mahidin. Semuanya sudah selesai, biarlah kami balik, beritahu Datuk pada anak angkat Mahidin dan Dumba di kaki tangga. Muka Dumba segera berubah mendengar cakap Datuk, begitu juga dengan anak angkat Mahidin. Mereka tahu, bukanlah satu perkara yang mudah untuk mendapatkan kenderaan bila sudah pukul 5 petang. Belum sampai ke Slim River hari sudah malam, lagipun perkhidmatan bas penumpang tamat pada jam 6 petang. Begini saja, arwah bapa angkat saya ada meninggalkan pesan. Sekiranya dia mati, dia minta rumahnya ditunggu selama satu malam. Orang yang dipilihnya ialah Tuan sendiri, anak angkat Mahidin membuka rahsia. Orangnya bertubuh kecil, berambut kerinting dan berdahi sempit. Bila dia cakap dengan awak, sejak dia mengenali diri Tuan, katanya Tuan tahu serba sedikit tentang kebolehannya. Datuk termenung panjang. Saya tahu fikiran Datuk ketika itu berbalas sama ada mahu tidur di rumah Mahidin atau meneruskan perjalanan. Kalau Datuk bertanya pada saya, sama ada mahu bermalam di situ atau pulang, saya akan menyuruh Datuk pulang saja. Apakah daya Datuk tidak bertanya pada saya? Tunaikan pesanan arwah. Kalau dulu awak minta saya berbuat dengannya dan saya penuhi permintaan awak, sekarang saya minta awak tunaikan wasiatnya. Dumba pula mengeluarkan pendapatnya. Datuk masih lagi termenung, keningnya kelihatan berkedut. Ruang rumah Mahidin direnung pada setiap sudut. Akhirnya, biji mata Datuk tertumpu pada peti hitam yang berisikan keris. Baiklah, cuma semalam saja, kata Datuk sambil bangun. Anak angkat Mahidin dan Dumba yang sedang duduk bersila di lantai rumah turut bangun sama. Mereka kelihatan riang. Datuk tidak menghampakan permintaan mereka. Malam itu setelah selesai sembahyang maghrib dan isyak di masjid, saya dan Datuk terus menuju ke rumah arwah Mahidin. Bila sampai di rumah, anak angkatnya sudah sedia menanti kami. Makan malam sudah tersedia di ruang rumah. 3 pelita minyak tanah sudah terpasang. Ada satu keganjilan yang dilakukan Datuk ketika makan malam. Dia mengepalkan nasi sebanyak 7 kepal. Diletakkan berderet di pinggir pinggan. Datuk memulakan makan nasi yang sudah dikempalkannya itu dari kiri ke kanan. Dia tidak menjamah lauk pauk yang tersedia di situ. Ini petua, kalau si mati bersahabat dengan makhluk jahat kita boleh tahu, Datuk membuka rahsia. Mulut anak angkat Mahidin terlopong. Sayang, Datuk cuma membuka rahsia setakat itu saja. Dia tidak menerangkan perkara ini dengan lebih mendalam lagi. Macam mana kita nak tahu hal tu Tuan? Tanya anak angkat Mahidin. Bila kepal nasi yang ganjil bilangannya kita telan, kita akan tersedak. Tapi ada pula caranya yang boleh membuat hal itu jadi. Bukan boleh pakai suap saja, nanti lain kali aku beritahu pada kamu, Datuk terus menegur air. Lebih kurang pukul 10 malam, anak angkat Mahyudin membawa pulang pinggan mangkuk yang telah digunakan itu. Saya terus baring dan Datuk terus membaca surah Yasin. Dalam suasana yang tenang itu, peti hitam yang berisikan keris berbunyi. Batu penindih yang diletakkan di atas penutupnya terus bergerak. Makin lama, bunyi itu makin kuat. Saya mula resah. Datuk berhenti membaca surah Yasin. Dia terus renung ke arah peti hitam yang masih berbunyi itu. Datuk lagakan gigi atas dengan gigi bawah berkali-kali. Mulutnya mula bergerak-gerak macam membaca sesuatu. Tiba-tiba Datuk menampar lantai rumah dengan sekuat hati. Bunyi dalam peti hitam terus berhenti. Serentak dengan itu, pintu rumah terbuka. Anak angkat Mahyudin terpacak di situ. Mukanya pucat lesi, ditoreh tidak berdarah. Kenapa? Tanya Datuk. Saya diikuti harimau. Tak apa, kau baliklah. Ambil kain pelekat ayah kamu dan belitkan ke badan. Nanti harimau itu tak akan mengikut kau lagi. Datuk menyerahkan kain pelekat pada anak angkat Mahyudin. Dengan tenang lelaki berambut kerinting yang mempunyai anak satu itu meninggalkan rumah. Usaha Datuk tidak sia-sia. Setelah dibekalkan dengan kain pelekat, anak angkat Mahyudin dapat meneruskan perjalanannya dengan aman. Kalau dia diganggu atau diekori harimau tentu dia datang menemui Datuk. Kami tunggu hingga jam 12 malam. Anak angkat Mahyudin tidak juga muncul-muncul. Lebih kurang jam 2 pagi, saya terpandangkan seorang lelaki berserban kuning duduk atas peti hitam menatang sebilah keris. Wajahnya kelihatan bersih. Hal itu segera saya beritahu pada Datuk yang masih membaca surah Yasin. Lelaki berserban kuning masih lagi duduk di atas peti hitam. Kedua belah tangannya terletak atas kepala lutut. Saya lihat keris yang ditatangnya sudah tidak ada lagi di tangannya. Bila Datuk selesai membaca surah Yasin, dia segera merapati peti hitam. Orang yang berserban kuning sudah tidak ada lagi di situ. Datuk membuka peti hitam dan mengeluarkan keris yang berbalut kain kuning. Keris itu ditatangnya seketika. Bukan keturunan aku mengambil barang yang bukan hak aku. Sekarang aku pulangkan kembali pada yang berhak kerana orang yang menjaganya selama ini sudah tak ada lagi. Perkataan yang keluar dari mulut Datuk cukup jelas dan teratur, bagaikan ada manusia di hadapannya mendengar apa yang dikatakannya. Datuk membuka sila lalu bangun. Dia melangkah dua tapak ke belakang, berhenti dan meluruskan kedua belah kakinya, macam tentera yang sedang berkawat di padang. Kedua belah tangannya masih lagi menatang keris yang berbalut kain kuning. Datuk maju setapak, dua tapak dan berdiri betul-betul di depan peti hitam. Keris yang berbalut kain kuning diletakkannya di situ. Ini hak kamu, aku diberikan kuasa oleh Mahyudin untuk menjaga sekejap saja, kata Datuk sambil duduk bersila, macam seorang panglima menghadap sultan di zaman silam. Ketika itu juga, terdengar suara harimau mengaum di bawah rumah. Suaranya cukup kuat dan nyaring sekali, boleh membangunkan seluruh penduduk kampung yang sedang tidur. Rumah terasa bergegar seketika, tiupan angin mula terasa, cukup lembut dan nyaman sekali. Setelah itu, suasana tenang dan sepi sekali. Saya terlihat orang berserban kuning berdiri dekat peti hitam membungkuk lalu mencapai keris yang berbalut dengan kain kuning. Datuk masih terpegun di situ. Beberapa saat kemudian, orang yang berserban kuning hilang dari pandangan saya. Semuanya sudah selesai Tama, bisik Datuk pada saya. Dia menyuruh saya tidur kembali, tetapi mata saya tidak mahu tidur. Saya terus bertanya pada Datuk, apakah yang kita lihat tadi Jin, kawan Mahyudin Tok? Susah aku nak cakap, tetapi itulah kenyataan yang kita lihat. Sudahlah, kata Datuk. Akhirnya, saya terlelap.